Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Abolkiah Muizzadin Waddallah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Khairuddin Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada tuan yang terutama Rejab Toib Erdogan Presiden Republik Turki, kerajaan serta rakyat Republik Turki bersempena dengan Hari Republik Turki. Negara Brunei Darussalam menyokong sepenuhnya bagi mempromosikan peluang digitalisasi dalam sektor ekonomi dan perdagangan dalam era pembangunan saintifik dan teknologi masa kini. Yang dipertua Majlis Mesyuarat Negara menyatakan perkara tersebut semasa menghadiri Mesyuarat Tahunan Asia Pacific Parliamentary Forum APPF kali ke-30. Yang berhormat pihin orang kaya Seri Lela, Dato' Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Dato' Setia Haji Muhammad Taib dalam kenyataannya juga menyentuh mengenai pencegahan awal penyakit berjangkit dan tidak berjangkit yang menjadi fokus utama dalam memastikan penjagaan kesihatan di tahap yang tinggi selaras dengan pelan strategik kesihatan negara 2019 hingga 2023 dengan tema parliaments and the post covid 19 sustainable development Mesyuarat membincangkan isu-isu berkaitan pasca pandemik COVID-19 dalam usaha untuk membangun semula pelbagai sektor ekonomi, politik, sosial dan kesihatan amnya mesyuarat seumpamanya berperanan penting sebagai sebuah platform perkongsian idea bagi membincangkan dan bertukar-tukar pandangan mengenai kaedah terbaik dalam menyelaras dan menangani krisis global ini bagi kepentingan bersama. diadakan secara fizikal di Bangkok, Thailand. Mesyuarat ini merupakan mesyuarat pertama yang dihadiri oleh negara Brunei Darussalam sebagai negara ahli penuh. Mesyuarat dihadiri oleh 20 buah parlimen dari negara-negara rantau Asia Pasifik, sebuah negara pemerhati dan tiga organisasi undangan negara penganjur juga hadir yang dimuliakan pihak orang kaya pekerma jaya Dato Paduka Awang Haji Judin Bin Haji Asar, Setiausaha Majlis, Mesyuarat Menteri-Menteri Kabinet dan Jurutulis Majlis-Majlis Mesyuarat. Mesyuarat meluluskan 11 resolusi manakala 3 resolusi akan dibawa ke mesyuarat seterusnya dan 2 resolusi telah ditarik balik oleh negara pencadang. Mesyuarat juga meluluskan sebuah kenyataan bersama yang ditandatangani oleh ketua-ketua perwakilan ahli APPF. Mesyuarat seterusnya akan dianjurkan oleh Republik Filipina pada tahun hadapan. pelbagai masakan disajikan dalam festival kuliner dan kebudayaan Turki yang kini sedang berlangsung di Hotel Radisson Bandar Seri Begawan. Festival diadakan sehingga 5 November depan. Dalam ucapannya, tuan yang terutama Profesor Dr. Hamid Ersoy, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Turki di Negara Brunei Darussalam mengariskan masakan menjadi medium bagi diplomasi kebudayaan dan sebagai identiti bagi sesebuah negara masakan Turki sememangnya kaya dengan sejarah yang tidak hanya menunjukkan budaya Turki tetapi juga budaya Mediterranean Festival dilancarkan oleh Yang Berhormat Dato Seri Paduka Awang Haji Ahmad bin Pihin Orang Kaya Laila Setia Bakti Diraja, Dato Laila Utama Haji Awang Isa, peguam negara. Selain festival makan, juga dipamerkan karya seni dan fotografi. Diadakan sempena Hari Republik Turki. Sejak bermula tahun ini, sejumlah 69 orang telah memeluk Islam di daerah Blight. Jumlah itu bertambah apabila seorang anggota polis berbangsa Iban melafazkan dua kalimah syahadah kemarin. Mancur anak Madan berusia 30 tahun kini dikenali sebagai Muhammad Mansur bin Abdullah Madan. Hadir Dato' Paduka Seri Haji Awang Muhammad Irwan bin Haji Hambali, pesuruh jaya pasukan polis di Raja Brunei. Majlis pengislaman berlangsung di Surai Polis Panaga Seria. Allah Subhanahu wa taala menjadikan bumi sebagai hamparan rezeki yang sangat luas. Seperti kita berusaha mencari sumber rezeki yang halalan taiban bagi menyara kehidupan. Antara sumber rezeki yang boleh diusahakan itu ialah bidang pertanian yang merupakan salah satu daripada pekerjaan yang amat digalakkan dalam agama Islam. Khutbah Jumaat bertajuk memacu dan memanfaatkan sumber bumi melalui pertanian juga menekankan bahawa perimustahak bidang pertanian daripada perspektif agama Islam dapat dilihat dari banyaknya ayat Al-Quran yang menyebut tentang hasil tanaman dan buah-buahan yang beraneka macam. Pada setiap 1 November, telah diisytiharkan sebagai hari peladang, petani, penternak dan nelayan oleh ke bawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di Pertuan Negara Brunei Darussalam bagi mengiktiraf dan mengenang jasa-jasa para peladang, petani, penternak dan nelayan dalam peranan mereka selaku penjana makanan negara dan memajukan ekonomi negara. Memperkasa produk tambah nilai, pemacu ekonomi negara, adalah tema sambutan Hari Peladang Petani, Penternak dan Nelayan pada tahun ini Ianya sebagai dorongan kepada semua yang terlibat Termasuk para pengusaha dalam bidang pertanian dan perikanan Untuk terus melipat gandakan usaha mereka Di dalam mempercepatkan pertumbuhan keluaran masing-masing Terutama sekali dengan mengadaptasikan teknologi yang bersesuaian Pameran Edukatif Kesehatan Islam 2022 merupakan wadah usaha Kolej Universiti Peguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB dalam menyebarkan ilmu pengetahuan serta maklumat ke arah pemahaman sudut pandang Islam mengenai kesehatan dan pendekatan dalam menghadapi wabak melalui saranan sarana pendidikan. Pameran juga melibatkan penyertaan agensi-agensi kerajaan lainnya termasuk Kementerian Kesehatan dan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Diadakan selama tiga hari bermula kemarin, pameran berlangsung di Atrium Times Square, Brakas. Ia dibuka bagi kunjungan orang ramai dari pukul sembilan pagi hingga sembilan malam. Menurut Pengiran Siti Khatijah Binti Pengiran Sulaiman, Pengarah Penjabatan Terbangsa dan Perhubungan Awam Kupu SB, 16 petak pameran disediakan dan disusun untuk kunjungan orang ramai. Antara pengisiannya, petak pameran ayat-ayat Al-Quran dan hadis mengenai kesihatan serta kumpulan titah berkaitan vaksin ketuhanan. Selain itu, pelbagai aktiviti lain terus diadakan seperti ceramah, taklimat dan kempen dermadara. Pameran diharap dapat menjadi platform mengumpulkan bahan serta maklumat berkaitan pendekatan Islam dalam menangani penyakit dan wabak untuk menjadi rujukan orang awam. Kita juga ada pameran berkaitan dengan solat dan terapi kesihatan termasuk bagaimana cara wudu, tayamum, solat bagi orang sakit. Uh, kita juga ada uh, pendidikan kesihatan mental kita juga ada pendidikan sukan dan kaitan dengan dengan kesihatan kita juga ada kajian-kajian daripada kitab-kitab turas mengenai dengan uh, penjagaan kesihatan uh, dan juga kita ada mengenai dengan kepentingan makanan halalan thayyiban dan kaitannya dengan kesihatan dan banyak lagi status harian norma baharu covid-19 Kemarin, satu kes berada dalam kategori 5, manakala tiga kes berada dalam kategori 4, iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan memaklumkan 412 kes dilaporkan sembuh Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 86.2%, bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 61.7% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 78.6%. Beberapa buah pasaraya dan kedai runcit di kawasan Kampung Jerudong dan Kawam Kampung Sengkurong didapati tidak mempamerkan tanda berat bersih ke atas produk-produk berbungkus seperti sayur, buah, makanan kering dan barang mentah. Itu dapatan hasil operasi bersepadu yang dikandalkan baru-baru ini oleh Unit Sukatan dan Timbangan SDT bahagian industri dan ekosistem perniagaan bersama Tabung Amanah Pekerja TAP, Jabatan Daerah Brunei dan Muara dan Jabatan Buruh. Pasaraya dan kedai runcit tersebut juga mempamerkan tanda berat yang tidak selaras dengan tanda berat yang tertera pada setiap bungkusan. Pihak pengurusan dan pekerja pembungkus telah dikongsikan tata, -tata cara membungkus dan menimbang dengan betul dan notis peringatan juga dikeluarkan kata syarikat syarikat berkenaan turut dirampas satu unit alat timbangan yang tidak berdaftar dan digunakan bagi tujuan perdagangan notis penyitaan dikeluarkan dan syarikat berkenaan dikehendaki hadir ke pejabat unit SDT dalam tempoh tujuh hari dari tarikh notis dikeluarkan. Sementara itu, dua pekerja di dua buah syarikat didapati belum mendaftar dengan TAP. Jabatan Daerah Brunei dan Muara turut mengeluarkan dua kempaun ke atas syarikat usaha neka Iramaya berjumlah rm ringgit dan syarikat Kelly Laila Management Services berjumlah rm ringgit bagi kesalahan-kesalahan berkaitan pembuangan sampah di tempat awam. Manakala tiga buah syarikat didapati melakukan kesalahan di bawah bab 112-1 iaitu mengaji pekerja tanpa lesen daripada pesuruhjaya buruh dan bab 112-2 melanggar syarat-syarat pengambilan pekerja asing. Juga didapati seorang pekerja asing bekerja tanpa lesen dan sembilan pekerja asing melakukan pekerjaan lain dari jawatan yang sah. Dalam pada itu, unit SDT akan melaksanakan kerja-kerja pemeriksaan dan penelitian bacaan ketepatan ke atas alat sukatan jenis pam minyak di stesen-stesen minyak dengan mengambil kira keselamatan dan kesejahteraan orang ramai serta tenaga kerja yang terlibat sepanjang kerja-kerja pemeriksaan dan penelitian tersebut. Stesen-stesen minyak akan ditutup bermula pukul 9 pagi hingga selesai dengan anggaran pelaksanaannya sekitar 2 hingga 3 jam. Kami kongsikan jadual penutupan sementara stesen-stesen minyak pada bulan November 2022. Jabatan Pengangkutan Darat JPD Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi mengeluarkan keputusan tawaran tertutup tanda pengenalan kenderaan TPK bagi siri BBC 6001 BBC 9999. Keputusan akan diumumkan melalui laman sesawang www.jpd.gov.bn dan www.nomborku.gov.bn hari ini 29 Oktober sehubungan itu semua penanda yang mengikuti tawaran tertutup TPK sama ada berjaya atau sebaliknya akan menerima keputusan tersebut melalui e yang didaftarkan ke jabatan berkenaan sebarang pertanyaan hubungi talian WhatsApp 7181641 atau email kepada info underscore ltd at jpd.gov.bn.